Assalamualaikum dan selamat datang ke Homework Pictures lagi. Okay, video pada kali ini saya nak sharekan berkenaan dengan antara kamera yang saya gunakan untuk buat saya punya YouTube, saya punya fotografi, saya punya in future saya punya dokumentari, kan? So macam itulah. Sebab saya suka ambil gambar, saya suka kamera, saya suka ambil gambar, saya suka video, dan saya suka buat editing. Semua saya suka. Kan? Okay, so itulah hari ini yang saya nak sharekan ialah berkenaan dengan video kamera yang saya gunakan untuk saya punya video, saya buat video, okay? Antara ni adalah yang first kali saya nak cerita pasal DSLR. DSLR ni yang saya gunakan ialah Canon ATD. Saya ada dua Canon ATD, backup is Canon 600D, kan? Okay, video yang saya kebanyakan creative shot untuk video yang mana perlukan bokeh di belakang dia ataupun another creative shot lah, macam ada deep and depth apa semua. Saya gunakan Canon ATD punya ni lah video. Tapi Canon ATD ni DSLR, maksud saya DSLR lah, kan? Dia lebih sesuai untuk ambil gambar, kan? Sebab dia punya design, dia punya ni cara nak pegang dia apa semua memang untuk ambil gambar, kan? So dia tak boleh macam kalau video dia ada rock button dia. Rock button tu yang macam boleh untuk wide, untuk tele tu, kan? Tapi Canon dia semua manual, kan? Dan kelebihan DSLR ni kalau ambil video, dia punya crop sensor dia lah besar, kan? So gambar tu lagi jelas, lagi sharp. Lepas tu dan inilah macam-macam kita boleh buat lah dengan gambar, dengan hasil daripada file video daripada DSLR. So sekarang ni saya dah kurangkan penggunaan DSLR untuk video sebab kelemahan dia adalah pada flap mirror tu. Bila kita ambil video, dia punya flap tu akan buka, kan? So video cuma akan bertahan maksimum pun 30 minit je, kan? Lepas 30 minit dia off, dan kita kena on balik. So dan juga bateri dia memang kalau ambil video memang kejap sajalah, kan? Dalam 45 minit, setengah jam macam tu juga. Kan? Untuk video memang jarang saya gunakan DSLR kecuali untuk creative shot, kan? Dan juga dan juga untuk untuk interview, untuk buat cutaways, untuk buat stock footage, saya tak gunakan DSLR sebab dia punya duration tu limited sangat. Tu untuk DSLR, kan? Okay, sekarang ni kita tengok pada 4 video kamera ni, 4 jenis video kamera ni. So yang pertama ialah yang kalau tengok gambar yang dalam laut, gambar remote control car yang kejar-kejar tu apa semua, kan? Saya gunakan GoPro Hero 8. Kan? GoPro Hero 8 ni memang lasak lah. Memang kalau tengok dalam video tu ada yang terbalik. Lepas tu kemudian saya pergi laut pun saya bawa ni, dan untuk shoot di laut, di dalam air, kan? Sebab bila kita dive, kita akan masa yang kita ambil adalah 45 minit. Saya akan gunakan 2 unit GoPro sebab satu tu saya guna masa kita atas bot, kan? Atas bot pun kalau nak pakai video-video kamera macam ni pun tak sesuai sebab percikan air laut tu tak sesuai, kan? So saya pakai 2.
Satu untuk saya punya B-roll kan. Orang kata B-roll, untuk ambil gambar inilah pemandangan, gambar dalam bot, gambar air daripada bot tu kan, gambar orang masuk laut kan. Yang tu saya gunakan satu GoPro, dan di dalam laut saya gunakan satu GoPro kan, sebab masalah dia sebab bateri GoPro ni hanya tahan 45 minit ke 50 minit macam tu, kemudian dia habis. Kalau ambil on off, record stop, dia tahan lah, dia tahan dalam 2-3 jam macam tu kan. Nanti kita tengok dia bateri tu makin lama sikit, sebab bateri dia terlampau kecil, dan kapasiti dia pun terlampau kecil, dalam 1800 mAh macam tu kan. So untuk dalam laut, untuk kereta, lepas tu untuk slow motion punya shot atau time lapse, saya gunakan GoPro. Kalau time lapse untuk GoPro dia boleh tahan dalam sejam lebih kan. Okey, itulah dia GoPro Hero 8. Kalau siapa yang tak tahu GoPro Hero 8 ni memang pelik kan. Sebab GoPro Hero 8 ni memang GoPro kamera, memang tak boleh nak dinafikan dia punya kualiti gambar dia, daripada segi wide, lepas tu super wide, lepas tu linear dan juga narrow. GoPro ni memang okey lah, bagus lah kan, bagus, dan dia juga tahan lasak ya, GoPro. Tapi dia kalau GoPro original tu punya berat dia lain sikit lah daripada macam contoh macam action cam yang lain kan. GoPro ni itulah dia, GoPro Hero 8. okey kan. Okey, video yang kan, device yang ketiga ialah Sony Handycam. Yang ni model dia HDR CX100. 50 frame per second tu dia punya tu lembut lah, macam video yang saya rakam sekarang ni kan. Yang tu saya gunakan Canon Vizia HG20. Canon Vizia HG20 kamera yang sama macam ni ya, sebab saya ada 3 ni untuk buat MCP apa semua. Okey, kita pergi ke Canon ni pula So Canon Vizia HD20, kamera ni dah berusia dalam pasaran dah 13 tahun kan. 13 tahun maknanya dia sebuah kamera yang dah lama lah kan, dah lama. Dan macam yang anda tengok sekarang ni, ini adalah kualiti gambar daripada kualiti video daripada HG20. Kita panggil dia HG20 je. HG20 ni dia yang bagus, dia ada internal hard disk. Internal hard disk dia sampai 60 GB. So dia pun sama macam ni juga, Full HD untuk interlace, 50 frame per second 1080 kan. Dan juga untuk progresif 25 frame per second. Yang ni penggunaan dia memang very friendly lah, sebab dia pun macam sama macam camcorder yang lain. Sebab camcorder, kalau camcorder dia tak ada masalah kepada penggunaan, tempoh penggunaan, duration dia. Contoh kata kalau kita pakai untuk 3 jam non-stop pun tak ada masalah. Sebab video cam ataupun camcorder dia tak ada ni mirror apa semua, dia straight kepada sensor. Cuma kelemahan dia, sensor dia kecil lah kan. Walaupun sensor tu kecil, macam mana yang kita tengok dekat TV-TV yang lain, semua pakai camcorder juga. Cuma sekarang ni banyak production house dia gunakan mirrorless SLR lah, untuk dapatkan kualiti gambar yang lebih bagus. Sebab kalau di SLR ni dia punya crop sensor dia besar kan, kalau ni kecil je. Contoh kalau yang ni besar sikit, yang ni 1 inch crop sensor, nanti saya explainkan kan. Balik pada Canon ni, so kita tak payah nak tukar-tukar lens. Walaupun kualiti lens dia kita tak dapat gambar bokeh dekat belakang, yang blur kat belakang tu kita tak dapat.
tapi dia punya kualiti gambar dia memang bagus. Macam contoh macam video yang anda tengok sekarang ni menggunakan kamera yang sama, model yang sama, kan. Lepas tu berkenaan dengan Canon ni pula, kan. Canon ni juga saya gunakan untuk multiple cam program. So kalau saya ambil kamera yang ada banyak-banyak angle, kan, sekarang ni saya boleh buat tiga angle lah, kan. Contoh kalau dalam satu event tu, kan, event khusus contohnya, satu dia akan point dekat rostrum, lepas tu satu kamera lagi dia akan point dekat audience, kemudian satu kamera kita letak jauh di belakang, kita letak kita untuk ambil gambar overall environment, kan. Itulah function saya gunakan untuk MCP kamera ni, dan kamera ni saya akan letak statik, kan. Dan kamera untuk handheld, kamera untuk mobile, saya akan gunakan kamera ni. Sekarang ni kita ada satu je, kan. Coming soon insyaAllah kamera Panasonic juga, sebab Panasonic ni ada satu. Kalau kita buat MCP, so bila kita, sebab each brand kamera gambar dia color lain. Macam Panasonic dia akan lebih kepada hijau dan merah sikit, macam Sony merah dan kuning. Canon dia akan lebih pada biru, putih dan biru, kan. Sebab tu kalau kalau perasan separuh-separuh video yang saya ambil sebelum ni, yang mana kalau saya ada bercampur kamera, kan. Contoh saya shoot ni, saya shoot gunakan Panasonic, kemudian ada color tu lari sikit, tu maknanya saya pakai kamera yang lain, kan. Dia cuma dalam post processing, editing, kan. Masa editing tu kita boleh buat color balance, color grading untuk setiap shoot yang kita ambil. Kelebihan video kamera ni, sebab and then satu camcorder ni dia tahan lama. Macam contohnya macam yang kita tengok sekarang ni, yang ni usia dia dah 13 tahun, yang ni punya model rasa dah hampir 8 tahun juga. Dan juga yang ni walaupun baru, kan, dia punya release pada tahun 2017 atau 2018, lebih kurang macam tu lah, 18, 19, 20, 21, 22, 2018 ni 5 tahun ni usia. So balik pada ni prosumer, orang panggil yang ni prosumer camcorder. So yang ni memang dia sama macam kamera point and shoot. Kalau fotonya, kan, dia akan sama macam point and shoot. Okay, ni adalah kamera Panasonic. Dia lens dia memang tak siapa boleh nafikan lah. Leica punya lens memang terbaik, kan. Dan juga dia punya dia boleh shoot 4K resolution. Kemudian apa lagi, walaupun dia boleh shoot 4K, semasa editing saya akan pergi balik kepada 1080. So okay, balik pada kamera ni, tu yang saya katakan tadi, rocker, okay. Dia punya rocker ni, dia boleh untuk pergi wide, pergi tele apa semua, dia gunakan ni. Pro cam ni, walaupun dia ni dia besar, kan, cara dia sama juga. Dia ada side punya LCD panel, sama juga dengan video ni, video kamera lain ada side panel. So yang ni pun ada, kan, side panel. Dan juga untuk DSLR pun ada, dia ada side panel dia, kan. So kita senang nak tengok. Kalau let's say kita dalam nak ambil low angle, kita boleh tengok ni. Cuma lain dia daripada beza kamera besar ni, Panasonic ni, daripada dua Sony dengan Canon ni, dia ada viewfinder. So viewfinder ni, contoh kata kalau dalam satu environment yang terlalu cerah, tengah hari panas terik apa semua, kita kena ada shade kat sini, kan, macam bumbung ni lah, kan. So kita just tutup ni, so kita tengok pada sini. Lebih selesa menggunakan LCD. Cuma
LCD ni kalau tempat gelap, tempat yang tak banyak cahaya okey, cuma tempat yang terang sangat macam tengah hari ataupun dalam studio yang terang macam ni kan, yang lebih terang daripada macam ni, dia susah sikit sebab dia punya LCD panel ni dia macam mirror kan, macam cermin. So dia punya ada reflector ada reflect pada LCD screen apa semua. Kamera ni memang saya gunakan untuk shoot interview, untuk shoot dokumentari, untuk ni cuma yang mana memerlukan detail, info yang detail. Contoh kata kalau kita shoot satu gambar pemandangan kan, so kalau saya nak ambil gambar yang berbentuk kreatif shot, saya akan gunakan ni lah, DSLR lah. Sebab kalau gunakan camcorder kan, contoh kata macam ni, macam Sony ke ataupun macam Canon ke apa semua, camcorder okey, tak sini dulu. Macam camcorder ni lens dia memang tak boleh buat apa sekali, cuma Panasonic ni dia dah pilih lens yang terbaik untuk dia punya, untuk unit kamera ni lah kan. Dia gunakan lens Leica ataupun apa, tapi nama dia Leica lah. Dia punya zoom dia 15 kali, so 15 kali lebih kurang dalam 300mm yang saya pernah cuba. Sebab saya cuba kamera ni dengan lens yang ada dalam built-in punya kamera kan, dengan lens yang ada di DSLR. Saya try jarak dia, masa tu saya shoot apa bulan ke apa macam tu. So daripada situ kita dapatkan, yalah, kita nak buat matematik tak pandai kan, daripada situ saya dapatkan jarak yang, kiraan jarak yang sama dengan DSLR. So dia pergi ke 300mm, walaupun dia tulis kat sini 15 kali optical zoom. So macam tu lah. So dia punya wide punya range dalam 24.5mm. 24.5mm tak berapa okey jugalah, kira gambar tu kita dapat ambil banyak jugalah, wide area tu banyak kalau nak bandingkan dengan Sony dan ataupun Canon ni. Dia punya macam ni sekarang ni, video sekarang ni saya pakai kan, saya terpaksa letak kamera tu jauh, dekat 2 meter jarak dia, sorry bukan 2 meter, 3 meter jarak, untuk dapatkan gambar saya ada head space, lepas tu ada side space kan, dan juga table punya space kan. So kelemahan yang ada pada kamera kecil ni itulah kan, dia tak boleh pergi wide. Kalau saya nak wide kan, saya kena pakai converter macam ni, wide converter. Cuma yang saya ada ni hanya untuk Sony kan. Cuma kalau kamera ni kita terpaksa gunakan jauh lah. So far yang pernah saya pakai ni kamera Panasonic yang kedua saya pernah ada kan. Dulu sekitar 2008, 2009 saya ada kamera Panasonic 102B. 102B ni yang pakai tape yang macam banyak TV3 punya news pakai masa dulu, yang depan dia petak tu kan. Depan ni pun sama petak, tapi dia punya square kan. Yang ni dia punya ni besar sikit kan, lebar sikit kan. Macam tu lah. Okay, balik pada kamera ni balik. Dia memang satu unit camcorder yang bagus juga lah Dia ada 5 axis stabilizer. So maknanya kalau dia ada gimbal dalam built-in punya stabilizer, dia boleh macam ni, so macam ni, so macam ni kan. Dia 5 lah axis. Kalau nak lebih detail, tengok search dekat Panasonic punya YouTube channel. So apa lagi pasal video ni? Pasal video ni saya pun tak tahu apa lagi nak share pasal video kamera yang saya ada ni kan. Cuma kalau saya cadang, kalau ada permintaan kan,
saya akan detailkan lah penggunaan buat video berkenaan dengan setiap satu kamera yang saya gunakan. Sebab macam sebelum ni saya buat review. Contoh macam kalau tengok dekat video-video yang sebelum ni, saya ada buat review berkenaan dengan ni. Saya shoot outdoor, lepas tu saya try dia punya audio, lepas tu macam ni pun sama juga. Saya shoot indoor, low light, tengah hari, tengah malam pun saya shoot dengan try dengan video ni kan. So kalau tengok pada sampel yang saya buat dekat video lain tu, memang tak ada masalah lah kalau kita nak shoot pada waktu malam kan. So itulah dia kamera-kamera yang saya gunakan untuk shoot video untuk saya punya YouTube kan. YouTube mungkin saya serve saya punya klien pun gunakan kamera-kamera ni juga. Okey, sekian. Terima kasih kerana menonton Homework Pictures. So jangan lupa like dan subscribe dan juga tekan butang notification yang ada loceng tu tekan tu. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.